Hai guys, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Waalaikumsalam. Saya Omar daripada Proton Sisaheng. Hari ini kita nak lihat line up Proton. Apa yang ada, model yang ada, bulanan berapa untuk pilihan anda. Jom kita lihat. Okey, di sini ada Proton Saga. Ini model memang pemilik lah. Dia bermula bulanan serendah RM353 saja. Ini kereta sedan 1.3 yang mampu milik. Ada 3 variants, 1.3 manual standard, 1.3 auto standard dan 1.3 auto premium. Harga juga masih ada terdapat R3 edition. Dia berbeza sikit daripada premium Masih ada available stock R3 limited edition. Okey, ini pula Iris yang baru Festive 2022. Ada 3 variants. Ada 1.3 standard, 1.6 executive, 1.6 aktif. Bulanan bermula serendah daripada RM450 sahaja. Ini ialah Persona sedan car. Terdapat 3 variants, 1.6 standard, 1.6 executive dan 1.6 premium. Bulanan daripada RM480 sahaja. Tidak dilupakan juga Izora 7 tempat duduk, 1.6 turbo MPV untuk kegunaan keluarga anda. Dapat 2 variants, executive dan premium. Bulanan dari RM626 sebulan. Pula ialah activity 1.5 turbo. Terdapat 4 variants, standard, executive, premium dan flagship. Bulanan bermula daripada serendah RM825 sebulan. Dan ini pula ialah X70. Dia ada 4 variants. Dia menggunakan 1.8, ada spek standard, executive, premium dan premium X. Bulanan serendah RM940. Okey, jangan tunggu lama, cepat datang ke showroom kami, bawa dokumen yang diperlukan untuk pinjaman bank. Cepat hubungi semua sales advisor kami yang sangat cekap dan terlatih.